Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Pepatah Arab pernah mengungkapkan, tuntutlah ilmu sampai ke negara China. Jadi pada hari ini, saya dan ahli kumpulan saya akan menguntamkan tentang tamadun China. Subtopik yang pertama ialah bagaimana Islam sampai ke China. Jadi saya akan ceritakan bagaimana kronologi Islam sampai ke China. Mengikut dokumen yang boleh dipercayai, Islam dikatakan tiba di China pada tahun 652 Masihi dan dikatakan bahawa Khalifah Uthman merupakan orang Islam yang pertama sampai di China. Dua orang sahabat Nabi iaitu Sa'ad bin Abi dan juga Yusuf radhiyallahu anhu telah berdakwah di dua kawasan utama iaitu Changshan dan juga Guangdong. Akibat daripada itu, dua buah masjid telah dibina. Jadi, apa tujuan masjid dibina? Yang pertama, selain dijadikan tempat melakukan azan iaitu untuk beribadat, masjid juga dijadikan sebagai panduan kapal laut. Kerana apa? Kerana China merupakan sebuah perdagangan, sebuah tapak perdagangan dan juga pelabuhan, terutama daripada pedagang-pedagang Arab. Setelah daripada itu, penggunaan nama Islam seperti Sa dan Yui mula dipakai oleh masyarakat China. Kerana Sa diambil sempena nama Sa'ad dan Yui diambil sempena nama Yusuf. Okey, kebanyakan pedagang Arab datang ke China menerusi India dan Asia Tenggara mengikut arah tiupan angin. Kerana pada ketika itu, perdagangan di China paling moden ditambah dengan persekitaran yang kondusif, iklim yang sejuk serta barang dagangan yang banyak yang tidak terdapat di negara-negara yang lain. Barang dagangan yang banyak itu merupakan barang yang bermutu dan ditambah pula dengan sikap masyarakat China yang berbudi bahasa dan yang baik mengikat pedagang Arab untuk terus menetap di China. Jadi dengan itu, kebanyakan pedagang Arab ini berkahwin dengan masyarakat China untuk meneruskan dan untuk menyebarkan Islam serta membuat Islam itu tersebar lebih luas. Oleh itu, itulah serba sedikit kronologi bagaimana Islam sampai ke negeri China. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya akan terangkan sumbangan tamadun China. Okay, tamadun China ialah merupakan tamadun yang berorientasikan pertanian dan dipengaruhi oleh keadaan cuaca dan sifat geografi di dalam pembangunan dan perkembangannya. Tamadun China ini telah melahirkan perkembangan dalam pelbagai sifat dan pelbagai aliran falsafah, organisasi politik secara kompleks serta sistem pentadbiran dan institusi sosial yang maju. Okay, seterusnya, sumbangan dalam kesusasteraan. Ia mengandungi empat genre iaitu puisi, prosa, drama dan fiksyen. Puisi Cina terawal ialah Shi Jing iaitu klasik puisi. Ia mengandungi 305 buah nyanyian kuil, nyanyian istana dan nyanyian rakyat. Seterusnya, prosa klasik atau dikenali sebagai Guan adalah dominan dalam sastera Cina klasik yang ia menggunakan bahasa klasik. Seterusnya, drama Cina yang paling menarik ialah sejenis Zaju iaitu bentuk sastera puisi yang digubah mengikut muzik tertentu dan bersemarak pada zaman Yuan. Seterusnya, fiksyen. Ia digelar sebagai Xiao Shuo yang dimaksud percakapan kecil dan percakapan yang sisir. Ia berperanan sebagai sastera pendukung prinsip-prinsip moral etika dan alat politik. Seterusnya, kesenian. Kesenian terawal adalah muzik klasik, kaligrafi, seni lukis dan seni pembinaan. Alat yang digunakan dalam sistem melodi muzik klasik adalah dikategorikan mengikut bahan akustik dan cara sesuatu alat itu dimainkan. Seterusnya, muzik bagi tamadun China adalah sesuatu yang berharmoni dengan alam semesta dan merupakan kedudukan penting dalam fahaman Confucius. Seterusnya, kaligrafi. Kaligrafi ini merupakan kesenian yang paling tinggi dan diberi penghormatan. Ia menggunakan dakwat, berus, kertas dan kadang-kadang sutera. Dan ia mempunyai hubungan rapat dengan seni lukis dan puisi. Seterusnya, dalam sumbangan seni lukis. Puisi yang berkaitan dengan sesuatu lukisan yang diletak di sudut ruangan kosong, ia dapat mencapai tahap kesatuan di antara puisi, kaligrafi, lukisan dan seni lukis cap. Seterusnya, lukisan Cina tradisional dibahagi kepada dua, iaitu Xia Yi dengan Kong Hi. Xia Yi ni ialah freehand, manakala Kong Hi ni adalah menggunakan garis halus dan teliti dengan memberi perhatian kepada butir-butir.
Seterusnya, sini bina. Ciri utama sesuatu binaan ini ialah dengan bertujuan keinginan untuk membuat binaan yang berharmoni dengan alam semesta. Seterusnya, lokasi dan susunannya mempunyai feng shui yang buruk, dia akan menjejaskan masa depan sesebuah keluarga. Bermaksud ia tidak berharmoni dengan alam semesta. Seterusnya, tembok adalah merupakan binaan yang penting dengan kerana ia mempunyai kerana ia bertujuan untuk pertahanan dan keselamatan. Seterusnya, sains dan teknologi. Dalam semangat sains dan teknologi ini, ia menggunakan kemahiran teknologi keutamaan kejuruteraan hidrolik kerana kewujudan budaya Cina ini dia bergantung kepada kejayaan dan upaya untuk mengawal banjir Sungai Kuning. Seterusnya, ia mengeluarkan teknologi melebur dan menuang besi ke dalam acuan pengeluaran porselin, pembuatan kertas dan loyang. Seterusnya, pencapaian teknologi Cina paling purba ini dia berguna adalah antara pencapaian teknologi Cina yang paling berguna ialah teknik membuat kertas, percetakan, bahan letupan dan kompas. Seterusnya, ia dalam sains teknologi ini, ia ada dalam bidang astronomi, matematik, perubatan, optik, alkimia dan teknologi Cina. Terima kasih. Kepercayaan tamadun Cina. Untuk kepercayaan kepada alam sekitar, kepercayaan bahawa bencana alam adalah ketentuan Tuhan ini menyebabkan mereka menyembah alam sekitar seperti matahari, bulan dan sebagainya. Untuk kepercayaan kepada penyembahan roh nenek moyang, amalan pemujaan dilakukan agar roh nenek moyang mereka masih mempunyai pengaruh terhadap kehidupan mereka atau kehidupan masa depan mereka. Untuk kepercayaan kepada anak syurga, untuk mengesahkan pemerintahan sesebuah dinasti, ia dilakukan dengan menonjolkan unsur suci dan sakti yang mampu menarik keyakinan dan ketaatan rakyat kepada pemerintah tersebut. Untuk kepercayaan kepada dewa, dewa dipercayai dapat mengawal dan meningkatkan hasil tanaman kerana dewa di syurga mempunyai kuasa menolong manusia di dunia. Untuk falsafah dan agama, pertama, Konfusianisme bukanlah satu agama tetapi lebih kepada pengajaran falsafah iaitu kemanusiaan, satu falsafah atau sikap yang berhubungan dengan kemanusiaan, tujuan dan keinginan. Daoisme merujuk kepada Dao yang bermakna way atau prinsip iaitu jalan yang wujud. Daoisme juga diejarkan dengan Taoisme. Ajaran Taoisme percaya bahawa seseorang itu boleh menjadi dewa selepas mati sekiranya dia mati mengikut jalan kehidupan yang betul sebelum mati. Taoisme adalah satu jalan atau cara untuk mencapai keharmonian dengan alam semesta. Untuk Buddhisme diasaskan oleh Siddhartha Gautama Buddha di India pada kurun 6 Masihi. Kemudian disebar ke China pada kurun Masihi pertama. Asas pengajarannya ialah penderitaan adalah berpunca daripada hawa nafsu yang merupakan akar kepada pelbagai masalah manusia. Untuk Maoisme diasaskan oleh Maozi, antara konsep penting adalah dalam pemikiran aliran ini termasuk aspek kasih sayang sejagat, mengecam sikap suka perang dan menyerah kepada nasib serta mengutamakan golongan cerdik pandai. Legalisme diasaskan oleh seorang ahli falsafah Cina, Han Feixi. Legalisme menyarankan pemerintahan berteraskan undang-undang adalah lebih baik daripada pemerintahan teladan yang diasaskan oleh Confucius. Aliran ini membentuk autokrasi mutlak di China. Untuk Islam, Islam wujud di China semenjak dinasti Tang apabila seseorang sahabat Nabi Muhammad telah diutuskan sebagai seorang perwakilan rasmi kepada Maharaja Gaozong
pada 650 Masihi. Sumbangan tokoh Islam amat menyelah dalam pembangunan tamadun Cina dalam pelbagai bidang astronomi, pelayaran, pembinaan takwim, kalender perubatan serta sains dan teknologi. Konsep tamadun Cina, konsep yin dan yang, semua benda yang di dunia ini adalah gabungan unsur-unsur positif dan unsur negatif. Yin merupakan unsur positif, manakala yang merupakan unsur negatif. Konsep yin ditakrifkan sebagai nilai kebaikan dan kemurnian, kasih sayang dan kemanusiaan. Untuk konsep tian, maksud tian secara literal adalah langit atau syakarawala. Tian sebagai pihak yang mengetuai, memerintah dan menguasai seluruh dunia atau alam semesta. Tian dikenali maharaja tertinggi dalam empire Tian. Untuk konsep Li, Li adalah peraturan bagi tingkah laku yang betul. Li bermaksud kesopanan, budi pekerti dan pelaksanaan upacara-upacara. Confucius menyesuaikan Li dalam peraturan sosial, tindakan pemerintah, menjatuhkan hukuman, mengesahkan nama dan dalam melahirkan perasaan dan keinginan seseorang. Seterusnya, negarawan dan ketenteraan Cina. Chow Chow merupakan negarawan bagi tamadun Cina. Beliau dilahirkan pada tahun 155 Masihi dalam sebuah keluarga pegawai. Beliau memperoleh kedudukannya berdasarkan kebijaksanaannya. Beliau juga pandai berkungfu sejak kecil. Pada zaman muda, beliau menjawat jawatan sebagai pegawai tentera di Luoyang, ibu negara Cina pada masa itu. Beliau juga melubuhkan tenteranya sendiri di Luoyang untuk berperang bagi menentang Dong Zhu, iaitu pemerintah Cina yang zalim pada masa itu. Beliau juga berminat untuk membaca buku tentang taktik peperangan dan arif dalam melaksanakannya. Beliau juga telah menulis sendiri buku tentang taktik peperangan sebanyak lebih 100,000 dalam perkataan Mandarin. Beliau meninggal sebelum dapat mewujudkan matlamatnya bagi menyatukan China pada tahun 220 Masihi. Bagi ketenteraan China, pada dasarnya negara China adalah sebuah negeri ketenteraan. Pada zaman awal, Raja Shang sentiasa berperang kerana beliau beranggapan perang sebagai kejadian yang menguntungkan raja dan negaranya. Ketenteraan tamadun Cina terdiri daripada tentera berjalan kaki dan berkereta kuda. Penggunaan kereta kuda, iaitu pengguna akan melemparkan lembeng ke arah lawan dan andai kata lembeng yang dilontarkan ke arah musuh tidak kena pada sasarannya, pahlawan akan turun dari kereta kuda meneruskan peperangannya dengan berjalan kaki dan memegang lembeng. Selain daripada penggunaan kereta kuda, ketenteraan Cina juga menggunakan pereng. Tunjang kekuatan tentera adalah pasukan hoplite, iaitu tentera berjalan kaki berlembeng, bertopi dan berbaju besi yang disusun dalam formasi pereng. Selari dengan pembentukan pereng, strategi peperangan mereka adalah bertempur secara bersemuka, iaitu berdepan dengan lawan. Alat-alat peperangan yang digunakan di China ialah panah, pedang, lembing dan perisai. Seterusnya, bagi mempertahankan negerinya daripada ancaman luar terutamanya orang Tatar atau Mongol, Qin Huangdi telah membina tembok yang dikenali sebagai tembok besar negeri China. Panjang tembok ini ialah 2,250 batu dengan ketinggian 15 kaki hingga 20 kaki. Tembok ini dibina lengkap dengan menara pegawai. Bukan pak saya iaitu Laksamana Cheng Ho. Siapa Laksamana Cheng Ho? Dia merupakan seorang sida istana berasal daripada bangsa Hui, iaitu satu bangsa minoriti di Muslim Tionghoa. Cheng Ho merupakan ahli pelayaran yang mahir dan panglima yang cekap. Cheng Ho dia mempunyai 6 gelaran, iaitu Cheng He, Cheng Ho, Sampo Dualang, Sampo Tailin, Sampo Taikam, Sampo Kong. Dalam
bahasa Melayu, mereka bagi bagi orang Cina, mereka mengistilahkan Cheng Ho sebagai Datuk Keramat. So, ini merupakan kapal pusaka yang terbesar pada abad ke-15. So, Cheng Ho dia menggunakan kapal pusaka ini melayar ke Melaka pada abad ke-15. Kapal pusaka ini dia panjang dia 138 meter dan lebar dia 56 meter. So, kapal ini dia merupakan inspirasi petualang Spanyol dan Portugal serta pelayaran modern pada masa kini. Dan kapal tadi itu dia mempunyai tahan terhadap serangan badai serta dilengkapi teknologi yang canggih yaitu kompas magnetik. Cheng Ho dia melakukan ekspedisi ke berbagai daerah di Asia dan Afrika, terutama di Afrika dan Vietnam, Taiwan, Melaka, Sumatera, Indonesia dan Jawa. Yang ini typo, supposed to be E. Cheng Ho dia melaksanakan misi perdagangan, diplomatik, perdamaian dan persahabatan. Selain daripada itu, dia semasa menjalankan ekspedisi Cheng Ho, dia mengajar tata cara pertanian, peternakan, pertukangan dan perikanan kepada penduduk-penduduk tempatan. So, yang ini kapal itulah, kapal pusaka. Okay, terima kasih. Zaman pembinaan tamadun Cina melalui empat dinasti. Dinasti pertama dinasti Xia, kemudian dinasti Shang, seterusnya dinasti Zhao dan akhir sekali dinasti Qin. Dinasti Xia merupakan dinasti pertama dalam tamadun Cina, bermula pada tahun 2679 sebelum Masihi. Maknanya dinasti ini tidak dapat dikesan dalam sejarah kerana tiada bukti-bukti arkeologi mengenai kewujudan dinasti ini. So gambar ini ialah gambar maharaja pertama dinasti Xia iaitu Xia Yu. Seterusnya dinasti Shang. Ini merupakan dinasti kedua dalam tamadun Cina, wujud di daerah timur laut Sungai Kuning, didirikan oleh pemimpin suku Shang. Masa pemerintahnya ialah sebanyak 17 generasi dan 31 raja. Ketika dinasti Shang ini, dia maju dalam bidang pertanian, perdagangan, pembuatan alat-alat pertanian, senjata gangsa, tembika dan juga seramik. Dinasti Shang juga memperkenalkan sistem kalender dan juga tulisan Cina. Gambar yang anda lihat ini, ini gambar pengasas dinasti Shang iaitu Shang Tang. Ini antara artifak gangsa dinasti Shang yang ditemui. Dan ini pula tulang oracle di mana tulisan ditulis di atas tulang ini. Seterusnya dinasti Zhao. Ia diasaskan oleh keluarga Ji berpusat di Hao. Mempunyai dua pembahagian pemerintahan. Pada permulaan permulaan dinasti Zhao Barat, kemudian dinasti Zhao Timur. Dibahagikan juga kepada dua zaman iaitu zaman musim bunga dan luruh dan juga zaman negara-negara berperang. Ketika zaman negara-negara berperang ni ialah zaman dikatakan sebagai zaman kemunduran dinasti Zhao. Ketika dinasti Zhao juga muncul gerakan-gerakan intelektual yang terpengaruh seperti Confucianisme, Taoisme dan juga Buddhisme. Okay, ini pengasas dinasti Zhao iaitu Zhao Wu. Dan terakhir sekali ialah dinasti Qin. Ia merupakan dinasti permulaan kepada Empire Tamadun Cina. Ketika ini Cina berjaya disatukan oleh Maharaja Shi Huangdi. Beliau menghapuskan sistem feudal iaitu sistem masyarakat di mana kemasyarakatan dikuasai oleh kaum bangsawan. Dan dia menggantikan dengan sistem pemerintahan berpusat. Ketika zaman itu, setiap orang berpegang kepada falsafah legalisme. Falsafah lain ditentang
bahasa Mandarin juga wujud sebagai bahasa rasmi. Mata wang disatukan dan permulaan pembinaan tembok besar China. Ini gambar Qin Shi Huang, iaitu Maharaja pertama Empire China. Dan ini gambar mata wang di mana pelbagai jenis mata wang pernah disatukan menjadi satu jenis saja mata wang. Sekian, terima kasih. Pemerintahan dinasti Han adalah dinasti yang teragung di dalam sejarah tamadun China. Ia merangkumi dan mempunyai empayar yang besar. Pencapaian mereka dalam bidang pentadbiran yang cekap dan berkesan. Ia mempunyai rakyat yang seramai 60 juta orang. Cara pemerintahannya ialah lebih bertolak ansur. Akan tetapi ia berakhir apabila berlaku pemberontakan dalaman dan disatukan di bawah dinasti Qin Barat. Namun tidak tahan lama atas sebab pemberontakan yang dilakukan oleh 8 orang putera maharaja dan serangan orang kasar. Dan kekecauan dan tidak kedamaian berlaku selama 350 tahun. Pada peringkat kedua pula ialah dinasti Su, iaitu daripada 589 hingga 618 Masihi. Dalam disambung pula oleh dinasti Sui, diasaskan oleh Maharaja Su Wenti. Akan tetapi zaman pemerintahannya singkat kerana Maharaja Yuan Ti telah membuat penindasan hingga berlaku pemberontakan seperti menindas rakyat-rakyat China. Dinasti Sui terkenal dengan sistem terusan. Maharaja Sui menjalankan dasar-dasar menetapkan sistem pelantikan pegawai berdasarkan peperiksaan. Dan akhirnya pada zaman dinasti Tang, iaitu yang kepada peringkat yang ketiga, yang bermula daripada 618 hingga 907 Masihi. Dan akhirnya dinasti Tang ini telah berjaya membawa keagungan tamadun China kembali. Mereka telah mengembalikan pentadbiran yang teratur, membesarkan empayar Tang lagi luas. Ia adalah yang ketiga, ia adalah zaman keemasan dalam bidang kesusteraan. Melaksanakan sistem peperiksaan awam, mulanya masuknya dan penyebaran agama Islam. Empat ciptaan agung yang dilakukan oleh tamadun China ialah antaranya teknik membuat kertas, kedua pencetakan, yang ketiga bahan tumpang, yang keempat ialah kompas. Sekian daripada zaman peralihan merupakan zaman pencerobohan orang kasar ke atas negara China, membawa kepada negara China diperintah oleh orang luar. Dua pemerintahan asing muncul di negara China, di bawah pimpinan orang Mongol dan di bawah pimpinan orang Manchu. Pada abad ke-13, negara China ditakluk oleh orang Mongol pada masa pemerintahan dinasti Song. Negara China kembali berkuasa dengan kemunculan dinasti Ming. Pada abad ke-15, negara China sekali lagi diperintah oleh orang asing, iaitu orang Manchu. Zaman modern,
pencerobohan orang kuasa asing di negara China. Pada abad ke-19, tamadun China menghadapi ancaman dari kuasa Barat. Bermula pada dinasti Ming yang mempunyai armada laut yang besar dan berlakunya pelayaran, hubungan perdagangan telah wujud di antara kuasa-kuasa Barat. Negara Barat yang datang ke negara China ialah Portugis pada 1514 Masehi, Mubalik Kristian dan Barat Spanyol pada 1575 Masehi. Pada 1604 Masehi dan 1607 Masehi, cubaan Belanda untuk memulai hubungan dengan negara China gagal disebabkan oleh hasutan Portugis. Orang Manchu meneruskan dasar-dasar perdagangan dengan Barat. Hubungan menjadi tegang kerana dasar-dasar ketat dan sekatan yang diperkenalkan kepada Barat hingga tercetusnya Perang Chengdu. Yang ini adalah gambar Perang Chengdu. Pada tahun 1839 hingga 1842, negara China telah dikalahkan oleh Barat dalam Perang Chengdu. Barat memperkenalkan konsep Most Favored Nation. China mengadakan pemulihan negara dengan melancarkan gerakan menguatkan diri. Reformasi 100 hari tetapi gagal. Tamadun ini kekal hingga hari ini disebabkan oleh nilai-nilai lama yang ada pada tamadun ini dan pengalaman para pemimpin China. Terima kasih.